Assalamualaikum guys and welcome back to my another YouTube videos. So untuk video kali ni, kami nak ke satu tempat makan yang agak menarik dekat area Terbengau. Pernah viral, Loni dia dah ada satu pot makan-makan sambil healing tengok sunset. Stay tune video ni sampai habis, jangan lupa tekan subscribe, like, share dan komen. Okay, thank you, bye. Mana dek? Kerat? Ush, ada lelaki lah. Ada dua. Kamera kacik. Kamera kacik lagi lah. Besar gila kan? Oh, mana? Betang buat dari. Ikutlah. Tapi macam ni ada tak? Tom yam, tom yam. Tom yam bukan tom yam. Awak hodoh. Ni. Di mana-mana kena ada tom yam. Jangan pak dia mesti ya. Kena ada si kandang tercampur. Bukan eh? Balik. Jangan berlahan. Ilok mak. Jangan berlahan.